Assalamualaikum and good morning YouTube. Alright. Okay. So hari ni saya bersama si gajah lagi. Hari ni saya dah tak tahan dah. Hari yang dinanti-nantikan tak boleh tidur semalam. Hari ni nak bawa motor ni pergi Route 77 Harley Davidson of Kuala Lumpur, nak tukar exhaust. So patutnya nak kena buat stage 1. Okay, akan tetapi saya punya tuner tak sampai lagi. So saya kata, diorang kata kalau boleh tunggulah tuner. Saya kata tak apa, pasangkan dulu exhaust. Nanti tuner sampai lebih kurang dalam seminggu lagi kot, and then kita tukar tuner je lah. So saya hanya just tukar exhaust, and then tak ada pergi rack mana pun. Just tukar exhaust balik. Dia tak ada apa pun, saya punya sposter pun sampai hari ni pun tak pakai tuner lagi kan. Tapi exhaust semua dah pakai, pasal tak tahu nak pakai tuner apa, super tuner ataupun fuel pack. Tapi motor ni dia tak boleh pakai fuel pack. Fuel pack ni daripada Vance & Hines. Dia ada sistem macam auto tune lah, kita masukkan mapping and then dia auto tune motor ni lah, and then dia akan married dengan motor ni, dia akan kahwin. So benda tu tak boleh tukar tau. Bila dah tukar pun dia tak function, maknanya orang tak boleh jual diorang punya auto tune tuner dia lah. Macam contoh saya dah pakai, lepas tu saya tak nak, saya jual kat orang kan. Sebenarnya dah tak boleh, pasal dah tak, dia dah tak proper dah. So hari ni just nak tukar exhaust. Exhaust yang saya nak tukar ni daripada Vance & Hines. Saya nak tukar slip on sahaja. Nama dia 450 Torker. Apa yang saya kaji, Vance & Hines dia buat exhaust tu, slip on tu, khas untuk enjin Milwaukee 8. Pasal enjin Milwaukee 8 ni dia tak bising tau. Dia very smooth, dia tak ada rumble sangat. So kalau kata saya tukar slip on, kata Reinhardt ke, atau saya masuk CFR ke, dia tak bising juga, dia biasa je. So setakat ni Vance & Hines 450 Torker tu bising, sesuai. Dia sepatutnya nak tukar header sekali, pasal dalam header ni lah ada macam-macam, ada capacity converter lah, itulah, inilah. Kalau header nanti nak tukar, saya nak masuk Vance & Hines juga. Nama dia Power 2. Dia macam exhaust 2-in-1 dia punya header. So power lebih lah. Saya memang nak top. Kalau kata saya masuk cam pun, saya nak cam yang untuk top, bukan untuk horsepower. Wow, macam tu dia selit, bahayanya. So itulah, saya pun berharap bunyi dia best. Selama ni dengar pun dalam YouTube je. YouTube ni memang tak boleh nak bajet bunyi dia macam mana sebenarnya. Tapi should be okay lah, saya ambil kali hitam lah. Nanti sampai ke 77 nanti saya buat unboxing. Memang dah tak sabar nak pasang lah. Sepatutnya pemasangan lebih kurang dalam sejam lah. Tapi saya nak hantar motor ni pergi cuci dulu, dekat belakang 77 tu kan, dekat Nabil Car Wash, Nabil Bike Wash. So okay lah guys, kita jumpa di Route 77, kita buat unboxing. So sekarang ni dah sampai di Route 77 Harley Davidson of Kuala Lumpur. Saya nak hantar pergi cuci dulu motor. Okay, boss. Okay. Hantar cuci dulu sebenarnya. Patutnya tak payah hantar cuci, tapi dah kotor sangat. Sebelum masuk workshop, saya rasa better saya cuci dulu lah, pasal exhaust ni saya nak bawa balik. Okay guys, so dekat Nabil Car Wash ni, Bike Wash, diorang kasih sejuk dulu motor enjin, baru diorang cuci. Kalau tak, nanti sekarang takut benda-benda yang tak diingini berlaku. Sejuk dulu pasal enjin betul-betul panas tu.
Okay guys, so sekarang ni motor baru saja selesai cuci. So saya tadi terlupa nak ambil video exhaust bunyi sebelum. So saya minta Datuk Din Soya bawakan motor supaya kita boleh dengar motor standard macam mana. Motor ni orang yang experience dia tak tinggi sangat pun boleh bawa sebenarnya. Tak perlu kata experience lama-lama sangat. Pasal dia just basic je, jangan panik bila bawa motor. Itu je lah bagi saya prinsip lah. Lepas tu selalunya motor ni masa nak berhenti dan nak keluar simpang ni, kalau kata contoh kita nak keluar kan, kita nak keluar je tiba ada kereta, kita tekan brake, selalunya akan tumbang macam ni. Ataupun so tumbang belah sana. So kalau boleh keluar, keluar terus. Itu dia Datuk Din Soya. Oh, hai Datuk, apa khabar? Hari ni Datuk ada meeting ya. So inilah bunyi exhaust standard keluar daripada kilang. Tapi selalunya bunyi je tak betul-betul real, kena dengar betul-betul. Kalau dalam YouTube ni tak berapa jelas. Okay. Bunyi dia macam kuat tapi sebenarnya tidak. Tapi dia bunyi memang lebih kuat daripada sini lah. Ini lebih kuat bunyi. Bunyi macam mesin jahit. Okay, jom lah kita tukar. Saya tak boleh masuk dalam pasal diorang tak bagi buat video. Okay, so dah siap, nanti kita sambung. Okay, Abang Bob. Alright. So ni Abang Bob punya exhaust Van and Heinz. Okay, so touring talker 450 black macam Abang nak. Tapi hari ni kita boleh pasang muffler je dulu bang. Kita boleh pasang muffler dulu, nanti abang punya tuner dengan stage 1 filter tu nanti kita kat abang nak tak. Baik, terima kasih. Kalau kata korang nak cari barang aftermarket ataupun original ataupun tak original ataupun apa-apa, boleh hubungi Encik Farid kita. Boleh saya tu? Nombor telefon ni bawah. So, nak unboxing boleh? Siapa nak unboxing? Oh, ini dia Datuk Din Soya. Special case. Slip on yang diorang buat terbaik untuk M8 tanpa tukar header. Tapi bunyi macam mana tak tahulah. Okay, so ni clamp. Dia punya license dan instruction manual. Lemang sudah sampai ya. Kemudian buluh kan. Tengok minyak dalam. Ini bunyi baik ni Din. Alright, jom kita pasang. Okay guys, so sekarang ni motor dah masuk dalam workshop dah. Tapi saya tak boleh masuk. Saya punya saddle bag dah buka dah. Tinggal diorang nak buat kerja, boleh nampak dalam CCTV. Okay, first time kita nak dengar, first time. Bunyi dia memang deep dulu lah pasal tak berapa kuat sangat, pasal header tak tukar lagi. Ada lingan lah. Okay lah, jom kita on the bike. Thank you Manu. Hari ni kita punya Abang Farid kita ni nak belanja. Kalau kita buat 2 into 1 memang power gila lah. Tapi dia punya bunyi pun power kak. Yang ni dah stage 4 lah, 1 to 8. Ini bunyi memang belanja man. Bising sikit bang. Ha?
gila. Bismillahirrahmanirrahim. So first ride. Terima kasih Cik Farid eh. Okey, apa-apa boleh cari Cik Farid, jangan cari saya tak jual exhaust. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni kita balik, kita dengar bunyi exhaust. Tiada lagi bunyi mesin jahit. Wah, sedap. Bunyi dia bassy tapi tak kuat sangat lah. Ah, baru ada bunyi. Okey, assalamualaikum. Baik, terima kasih. Alhamdulillah. Baru ada bunyi exhaust. Tapi yang saya suka pasal enjin M8 ni, dia awal-awal start, dia tak ada lah bunyi rumble gila-gila tau. Dia bunyi lembut je. Ah, itu dia Din Soya. Ringan. So bunyi dia bagi saya tak apa-apa nak dengar sangat. Ah, oh, tepet. Hai Abang Tepet. Ada race ya? Apanya bunyi tepet lagi kuat lah. Mesin jahit lah. Aduh. So dia kalau bunyi kuat sangat pun nanti saya pun rimas. Temporary kita layan dulu slip on. Cuma saya pun tak nak remak-remak sangat pasal tuner saya tak masuk lagi. Dia nanti bila masuk tuner bunyi dia lain sikit. Masuk header depan bunyi dia lain sikit. Masuk cam pun bunyi dia lain sikit. So stage 1 dan stage 2 ada beza bunyi. Stage 3 rasa lebih kurang sama kot. Stage 4 ha. Tak tahulah macam mana, kita tunggulah kita masuk satu-satu dulu. Masuk tuner mungkin hujung minggu ni ataupun minggu awal minggu depan. Memang saya suka brand Benz & Hines. Tak tahulah kenapa, daripada dulu lagi. Kalau kata daripada motor CB750X saya pun, saya suka Benz & Hines. Kalau tak bunyi mesin jahit dia. Ha, dia punya bunyi best. So kalau kata korang berminat nak tengok exhaust, nak tanya exhaust yang mana ada Harley Davidson, boleh tanya Farid. Dia boleh tolong orderkan daripada USA ataupun order directly daripada Screaming Eagle. Okay, so saya rasa video saya pun sampai di sini saja. Saya nak layar radio eh. Nanti kena copyright. Assalamualaikum. Kita tunggu next video pula. Motor pun dah bersih, boleh parking lah sampai hari kita tukar tuner nanti. Alright. Assalamualaikum.